Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak empat akhlak. Okey, semua dah bangun ke? Tidur? Okey, hari ni insya-Allah kita sambung balik kelas English kita. PDPR kali yang ke-4. Okay, sebelum kita mulakan kelas kita, before we start our class, okay, we recite the doa first. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya Allah, and please ya Allah, put into my body and soul all goodness, all happiness, and please ya Allah, I want to throw away all evil, all badness, all weaknesses from my body and soul with La ilaha illallah. Amin. Okay, hari ni kita sambung lagi kerja. Okay, yang modul teacher bagi tu muka surat berapa? Muka surat 7. Okay, page 7. Okay, teacher harap kerja yang sebelum ni page 1 hingga 6, 1 hingga 6 semua dah siap. Hari ni kita continue to the page 7. Okay, buka muka surat 7. Okay, muka surat 7. Yang ni. Okay, complete the table below, then color the flag. Okay, awak semua kena complete the table ni, yang kosong dekat kotak ni. Okay, complete kan. Contoh the UK. Okay, the US, Mexico, Brazil, Korea, China. Ke sebelah dia ada bagi contoh dah. Okay, Malaysia. Okay, sebelah dia kena Malaysian. Kena tulis. Penduduk dia kita panggil apa? Malaysian. Okay. Malaysia tu the country. The names of country. Nama country. Okay, sebelah dia Malaysian tu maksudnya penduduk rakyat Malaysia. Okay. The UK, the US, Mexico, Mexican. Okay. Yang ni kamu rujuk buku teks. Rujuk buku teks page 6. Page 6. Kat sini dia ada dah. Dia ada rujukan. Okay. Flag tu, the colour of flag, warna apa? The UK. Okay, sebelah dia tadi tu British. Okay, Mexico. Okay, complete the table tu. Kena complete table tu, tulis Mexican. Okay, tengok the colour of flags tu sekali ya. Okay, Brazil, Brazilians. So US, American. And then Korea, Koreans. Yang contoh yang dibagi dah Malaysia, Malaysians. Okay. And then the last one, China. Complete the table. Kena tulis Chinese. Okay. Okay, lepas tu untuk work page 8. Page 8 ni. Anak-anak kena buat. Okay, read the page 6. Okay, baca pada muka surat 6. Then match the dialogue with the correct character. Okay, kena sesuaikan dialog okay, dengan karakter. Siapa yang bercakap tu. Okay, karakter yang betul. For example, contohnya, his name's Greg. Nama dia Greg. Whose? So the answer is B lah. Okay, B, Greg. And then, number 2, 3, 4, 5, 6. Kamu siapkan sendiri, okay? Okay, untuk kerja yang page 8, the listen and tick.
Page 7 yang ni, kita continue for the next week insyaAllah, okay? Minggu depan sebab hari ni kita kena dengar dulu video. Okay, teacher kena bagi video dulu. Baru awak boleh tick the correct answer. Boleh tick jawapan yang betul. Okay. Okay, sekian dulu untuk hari ini. Semoga membantu kamu untuk kerja English pada hari ini. Okay, insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.